Gurte, kan coba Gurte, apa? Gurte. Dong Dino Cakengon, ya katro Gurte Dino. Yang driver pelangi. Lu tengah kuih tempat di setar tau, ada kuih pelangi. Bro, tak jalan Gurce. Jalan mana susah? Tengok sini lah. Yo. Tengok sini lah. Wow. Gurce jalan. Selamat hari raya. Gurce para. Hari raya habis. Mana pakai kita nak? Kamu, tak pusing lagi bawa. Hujan mari. Hujan mari.